DC Original Comics Characters. Okay, seperti yang kita telah jelaskan tadi, kita ada apa ni, Harley Quin, Wonder Woman, Flash, Superman, Batman, Lex Luthor, Joker dan juga Hi guys, okay, kali ni kita nak share koleksi Hot Wheels, koleksi Hot Wheels untuk version DC Comics. Alright. Dia ada set of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ada semua sekali, ada 8 kereta untuk set yang ni. Okay. Set yang ni dikeluarkan pada tahun 2011 yang terdiri daripada watak-watak daripada DC Comics. Okay. Okay, yang pertama kita tengok adalah Harley Quin. Okay, Harley Quin daripada karakter daripada Gotham City. Di Gotham City ni dia kadang-kadang macam baik ada, macam jahat pun ada juga kadang kan. So dia buat perangai dia sendiri, dia jadi gila pun disebabkan oleh Joker, macam mana kita tengok dalam movie. So ini karakter dia dalam koleksi Hot Wheels. Okay, breed box Hot Wheels daripada koleksi DC Comics Originals. Kita boleh zoom in tengok kereta. Cantik ya, body dia nampak macam zamak sikit, dia punya style chrome. Cermin warna merah. Lawa mantap guys, memang mantap. Harley Quin. Seterusnya adalah Wonder Woman. Kereta Deco Delivery. Okey, ini kereta Deco Delivery yang merupakan karakter Wonder Woman. Dengan depan ni dan bawah. Berat juga ni sebab dia metal. Okay, Wonder Woman. Seterusnya adalah karakter Flash ya. Kereta 70 Chevelle SS Wagon. Yes, Wagon cars. Dia merupakan karakter Flash. Kat atas pun ada art Flash sedang berlari. Biasanya dia akan letak artwork di bahagian tepi dan juga bahagian atas. Chevelle SS Wagon merupakan karakter Flash daripada DC Comics Characters. Oh, ini adalah superhero kegemaran ramai, Superman ya, Superman. Sado betul ya, Superman. Artwork dia, cut artwork. Dan ini karakter. Karakternya adalah 64 GMC Panel yang merupakan karakter Superman di bahagian tepi. Terdapat logo S, logo dia ni yang valuable ni. Okay. Bahagian atas, mantap guys. Ada nampak karakter Superman depan dengan cerminnya bertintatkan merah. Boleh nampak ada tulis perkataan GMC di situ ya. Ini bahagian belakang. Ada logo Superman lagi kat situ. Dan ini bahagian bawah.
Itu dia karakter Superman yang merupakan karakter pada 64 GMC Panel. And this is Superman. Our next favorite karakter kegemaran ramai yang seterusnya, sama macam baju yang saya pakai ni, adalah Batman. Okey, ni cover art dia bawah, hotwheels, DC original comics merupakan karakter Batman. Dan ini adalah karakter Batman, iaitu sebuah kereta double demon delivery. Yes, it's double demon delivery. Jarang-jarang kita tengok kereta-kereta ni pada casting-casting yang baru-baru kan. Ya, ada juga artwork Batman. Oh, lawa artwork dia. Nice guys. Ada logo dekat bahagian tepi, dan ada logo juga di bahagian belakang. Di bahagian bawah dia, apa yang unik dia, ada logo Batman dekat dia punya sport rim. Logo Batman pada sport rim. Kalau tengok yang lain-lain kan, tak ada, semua sport rim dia biasa kan. Tapi yang Batman, ada logo Batman pada sport rim. Okay guys, yang seterusnya adalah karakter karakter apa ni? I'm not really sure which character is this one. Karakternya adalah 50s Chevy. Ini adalah karakter, mungkin it's not that quite popular dekat sini, tapi it's okay. Ini cover art dia. You can see some comics punya ni dekat background. Adalah karakter apa ni? 50s Chevy warna hijau. Ada karakter art dekat bahagian tepi. Ada nama dia ke? Apa ni? Oh, okay, fine guys. This is the villain in DC, Lex Luthor. Hello abang botak. Okay, Lex Luthor. Rim ni pun lawa juga rim full tutup semua. Dia artworks dekat bahagian tepi dia, ada artworks lagi dekat bahagian atas. Ada tulis Lex Luthor kat situ. Dan ini bahagian depan. Nice guys. Warna hijau dan bahagian belakang. Bahagian belakang dia tak ada apa-apa. Ada tulis something kat situ. Apa tu? 50s Chevy merupakan kereta Lex Luthor, villain. Okay guys, seterusnya adalah karakter Bizarro. Bizarro ni ada karakter Superman. Apa karakter Superman version apa ni kita pun tak pasti. Tapi kereta ni best. Hiway Howler. Okay, merupakan yang nampak di tepi tu karakter Bizarro full dia punya ni. Ada lagi nampak watak Bizarro kat bahagian atas. So nice very very nice. Wah okay. Hiway Howler. Ini bahagian bawah ni. Nice. Bizarro. Dan yang terakhir adalah
Joker. Yes, ni artwork untuk Joker dengan rambut hijau dia. Dan ini adalah karakter cast dia, iaitu 56 Chevy Nomad. Okay, ada artwork Joker yang sedang ha kat bahagian tepi tu. Ya, dan bahagian belakang, bahagian depan dan atas. Artwork dia pun lawa dia buat kat sini. Bahagian atas, warna pun warna kegemaran ni, ada warna kegemaran Joker. 56 Chevy Nomad. Yes, this is the whole collection casting untuk DC punya DC. Yes. Okay, nice guys, nice. This is very nice collections. Okay guys, this is the whole collections untuk DC original comics characters. Okay, seperti mana kita telah jelaskan tadi, kita ada Harley, Quin, Wonder Woman, Flash, Superman, Batman, Lex Luthor, Joker dan juga Bizarro. Okay guys, till next time, ciao.